Wakaf telah dijadikan sebahagian daripada kerangka rancangan Malaysia ke-12, fokus ke-5 dan ke-6 RMK-12 menggariskan peranan kritikal yang perlu dimainkan oleh institusi wakaf dalam membantu keluarga Malaysia keluar daripada kepompong kemiskinan. Ia selaras dengan usaha untuk mempelbagaikan sumber kewangan bagi membiayai perniagaan dan meningkatkan ekuiti Bumi Putra. Menurut bajet, menerusi bajet 2022 juga, kerajaan memperuntukkan dana permulaan sebanyak RM10 juta bagi memulakan inisiatif wakaf halal perusahaan kecil dan sederhana, wakaf pertanian dan wakaf bencana. Ada 3 wakaf di bawah peruntukan dana wakaf bajet 2022. Kita tak masukkan lagi wakaf Felda waktu itu kerana belum dilancarkan. Jadi insya-Allah kita akan masukkan wakaf Felda di bawah wakaf dan dana wakaf yang disebutkan tadi.